Hidung kita dipenuhi dengan hingus atau lebih tepat istilahnya adalah mucus yang memainkan peranan besar dalam sistem pertahanan badan manusia. Didapati di beberapa organ tubuh seperti hidung, telinga dan tekak. Mucus sebenarnya datang dalam pelbagai jenis serta memastikan badan kita berfungsi dengan sempurna. Salah satu fungsi yang tidak kita sedari adalah mukus yang kita geli ini sebenarnya menjadi rumah kepada organisma-organisma kecil yang digelarkan mikrob. Organisma ini membantu tubuh kita menyerap vitamin dan mencernakan makanan. Walaupun menjijikkan, peranan mukus atau dalam bahasa kasarnya adalah tahi hidung jarang sekali kita perkatakan dengan terperinci. Teruskan bersama Paling Top. Tahi hidung sebenarnya adalah mukus yang telah kering, iaitu hasil gabungan bendalir yang dihasilkan badan kita beserta partikel-partikel yang telah berjaya ditahan daripada memasuki sistem tubuh badan kita melalui rongga hidung yang terbuka. Selepas mukus berjaya memerangkap partikel-partikel halus ini, bulu-bulu lembut di dalam hidung kita yang dinamakan cilia akan menolak mukus beserta partikel ini ke depan untuk dinyahkan. Bagaimanapun, ada mukus yang gagal dinyahkan sehingga menjadikannya kering dan seterusnya membentuk apa yang kita labelkan sebagai tahi hidung. Ini adalah soalan yang kerap kali ditanyakan. Perlukah kita korek hidung? Jawapan sebenarnya adalah tidak perlu kerana badan kita sememangnya berupaya mengeluarkan mukus keras atau tahi hidung secara semula jadi. Proses bersin menjadi antara cara utama mukus keras dikeluarkan. Selain itu, majoriti mukus yang dihasilkan oleh badan kita juga ditelan oleh kita sebenarnya tanpa kita sedari. Walaupun begitu, ramai yang tetap suka dengan aktiviti mengorek hidung kerana tabiat itu sangat mengasyikkan. Samalah seperti mengorek telinga, bukan? Kajian yang dijalankan pada tahun 2006 telah mendapati wujud risiko lebih tinggi pada individu yang gemar mengorek hidung untuk dijangkiti kuman yang dinamakan Staphylococcus aureus. Tabiat mengorek hidung juga boleh menyebabkan pendarahan pada bahagian hidung kerana hidung manusia disambungkan dengan 5 arteri darah yang dinamakan Kieselbach plexus. Bakteria Staphylococcus aureus apabila sampai ke bahagian kulit yang terdedah, ianya boleh menyebabkan jangkitan pada kulit serta kesan luka pada bahagian yang dijangkiti. Tidak salah sekiranya hendak korek hidung, apatah lagi apabila tahi hidung kita menyebabkan kita rasa tidak selesa. Bagaimanapun, pakar perubatan menasihatkan agar kita menggunakan tisu sekiranya ingin mengorek hidung. Selain itu, selepas selesai setiap sesi mengorek, pastikan anda membersihkan jari dengan air dan sabun antibakteria bagi memastikan kebersihan tangan anda. Sekiranya anda menghadapi kesukaran mengeluarkan tahi hidung yang keras, titiskan larutan saline dalam hidung yang ada dijual di farmasi. Jika anda mengalami masalah tahi hidung yang selalu keras sehinggakan anda terpaksa selalu melombongnya, pastikan anda minum air dalam kuantiti yang lebih banyak. Ini kerana mukus sebenarnya dibuat daripada air. Badan yang kekurangan air akan menyebabkan pengeluaran mukus lebih rendah dan seterusnya menyebabkan kecairan mukus dalam badan anda berkurangan. Apabila mukus anda terlalu pekat, itu yang menyebabkan tahi hidung keras dan mudah terkumpul di hidung sehingga membuatkan anda dan mungkin juga orang lain merasa tidak selesa. Kalau difikirkan semula, korek hidung guna tisu mana syok? Guna jari juga yang syok kan? Gentel-gentel jentik kat kawan sebelah.